Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, marilah sama-sama kita memanjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana mengizinkan kita ditemukan lagi pada majlis ilmu pada pagi 22 Ramadan pada hari ini. Anjuran Kelab Sukan Rekreasi dan Kebajikan Perbadanan Putrajaya atau singkatannya Kris Putra dengan kerjasama bahagian sumber manusia Dapatan Perkhidmatan Korporat, Perbadanan Putrajaya Dan juga bahagian Smart City, Perbadanan Putrajaya Terima kasih Chris Putra, terima kasih HR Dan terima kasih bahagian Smart City Juga terima kasih diucapkan kepada semua penonton Yang sedang menonton sesi FB Live Ceramah Ramadan pada hari ini Sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian Sebelum saya menyerahkan majlis kepada Al-Fadil Ustaz Suka saya sampaikan beberapa perkara Pertamanya, majlis ilmu kita ini insyaAllah akan berlangsung selama satu jam. Sebelum majlis berakhir, kita akan beri ruang kepada tuan-tuan dan perempuan uh, untuk bertanyakan soalan di ruang komen uh, di sesi live, FB live ini. Dan yang keduanya, kepada warga kerja perbadanan Putrajaya Warga kerja perbadanan Putrajaya yang sedang mengikuti sesi live ini akan dikira satu hari berkursus Caranya dengan daftarkan kehadiran dengan mengambil gambar sedang mengikuti sesi FB Live ini dan kemudian emailkan kepada syahrul.nazli.ppj.gov.my at ppj.gov.my berserta maklumat nama penuh dan nama bahagian dan jabatan sebelum ceramah berakhir. Juga ada berita gembira ya, kepada warga Perbadanan Putrajaya yang mengikuti sesi FB Live ini dan sesi FB Live bersama Al-Fadil Ustaz Muhammad Rozi pada 20 Mei nanti ya, akan menerima gudis Hari Raya dari bahagian sumber manusia. Ya, gudis ini nanti akan diserahkan melalui PA bahagian masing-masing. Hanya yang mengikuti kedua-dua sesi ceramah ini sahaja yang akan menerima gudis tersebut. Ya, bukan atau dan. Ya. Ceramah sesi FB Live hari ini bersama Al-Fadil Ustaz Abdullah Khairi dan sesi yang kedua nanti pada 20 Mei. Okay. Dan yang ketiganya, lagi berita gembira kepada semua ahli Kris Putra yang telah mendaftar dengan Kris Putra sehingga 30 April. Ya. Yeah. Sehingga 30 April. Bukan yang baru nak daftar. ya. Yeah. Kris Putra insyaAllah akan memberikan sumbangan berupa kad minyak bernilai RM50 kuih raya dan sampur raya ya, yeah. yang juga akan uh, disampaikan melalui PA Uh, di bahagian masing-masing. Alhamdulillah, terima kasih Chris Putra. Baiklah, uh, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, bagi berkongsi dengan kita apakah rahmat di sebalik COVID-19. Ya, bersama-sama kita pada hari ini salah seorang tokoh pendakwah yang hebat. Siapa tak kenal, tak lain tak bukan Al-Fadil Ustaz Abdullah Khairi bin Haji Harun. Apa khabar Ustaz? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Baik, Alhamdulillah Ustaz. Baiklah, uh, saya rasa untuk tidak mendengarkan masa lagi Ustaz. Uh, dijemput Ustaz untuk berkongsi dengan kami semua. Apakah rahmat uh, di sebalik musibah ujian yang sedang melanda kita pada ketika ini Ustaz? Dipersilakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'in ala umur dunia wa'ad-din. Wassalatu wassalam ala rasulillah khairul amin Wa ala alihi wa sahbihi Wa taba'i taba'ihim bi ila yawmiddin Rabbi syurah sadri wa yasir amri Wa ahlun aqdatan bin lisani yafqahu qawli Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana Innaka antal alimul hakim Amma ba' Yang saya kasih Tidak penonton yang dirah, dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Terima kasih kepada Perbadanan Putera Jaya yang sudi menjemput saya di FB Live. Dan Alhamdulillah uh, kepada follower saya di FB page original Ustaz Abdullah Khairi boleh tolong share kawan-kawan kita. Uh, semoga uh, pagi Jumaat yang penuh keberkatan dalam bulan Ramadan ini sedikit tazkirah akan mendapat manfaat kepada kita semua. Tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita masih lagi berada di dalam proses PKPB dan dalam keadaan uh, berada di rumah uh, dan dalam keadaan terhad pergerakan kita dan uh, alhamdulillah semua ini ialah rahmat yang Allah beri kepada kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala sebab itu tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah Allah sebut dalam Quran falamma nasuma zukiru bihi fatahna alaihim abwa ba kullasyai hatta idza farihu bima uta baghtatan bartatan faizahum mublisun Surah Al-An'am ayat 45 tak silap saya. Allah kata, apabila mereka melupai apa yang diperingatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, falamma nasuma dhukiru bihi. Bila kita lupa tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Taala bukan uji kita, kita jadi susah. Fatahna 'alaihim abwaaba kulli syai'. Allah bukakan bagi kita pintu. Pintu rezeki, pintu macam-macam. Tinggal -macam, kita Fatahna alaihim abu abu kula hatta iza farihu bima utu. Sehingga dia seronok dengan apa yang Allah datang kepada dia. Kita kena jaga. Kita kena jaga. Kerana apa? Kerana semua yang Allah beri kepada kita ini sebagai ujian kepada kita. Kadang-kadang kita senang. Senang juga satu ujian. Kadang-kadang kita rasa susah. Susah juga satu ujian. Kadang-kadang kita rasa payah. Kan? Rasa tak tenang. Itu semua adalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa tuan-tuan? Sebab Allah sebut dalam surah Al-Mul. Tabarakalladhi biadihil mul. Wahuwa biadihi al ala kulli syai'in qadir. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Maksudnya Allah yang mempunyai kuasa ataupun kerajaan. Yang mana dia jadikan akan uh, mati. Kemudian hidup. Apa tujuan Allah jadikan hidup dan mati, mati dan hidup ini. Uh, lina bulu aku untuk menguji kamu. Siapakah yang lebih baik akan amalannya? Ahsanu amala. Sebab itu kita dalam hidup uh, di dunia ini. Allah uji kita. Kadang-kadang Allah bagi kita ujian, kesenangan. Sehingga kita lupa Allah. Bila lupa Allah, Allah buka lagi. Bagi lagi. Tapi ingat Allah akan Allah akan ambil secara mengejut masa pada ketiga itu mereka menjadi orang yang berputus asa. Sebab itu tuan-tuan kita berada dalam COVID-19 ini. Alhamdulillah. Kita orang yang beriman, kita kena sebut Alhamdulillah. Sebab semua ujian, semua apa saja yang datang kepada hambanya, ada hikmah sebaliknya. Apa hikmah COVID-19 ini? Saya merenung, saya perhati, Alhamdulillah. Dulu bagi diri saya, pada bulan Ramadan banyak berada di luar. Setiap hari berada bukan bersama keluarga. Kadang-kadang berada di Kuala Lumpur, saya orang Penang. Kadang-kadang berada di Kuantan, di Johor dan sebagainya. Kerana memenuhi jemputan daripada uh, jemaah masjid. Covid-19 masjid semua ditutup. Saya sepenuh masa bersama dengan keluarga. Berbuka puasa sekali, bersahur sekali. Alhamdulillah, salat uh, terawih sekali, malahan kena jadi imam, kena cari uh, lauk, kadang-kadang uh, masak, dan Alhamdulillah, selama 22 hari, bersama dengan keluarga, makan apa yang dimasak oleh isi. Dulu kita pergi masjid, makan dekat masjid, buka puasa di masjid, kadang-kadang uh, tidur di masjid, yang disediakan, penginapan oleh masjid, kadang, -kadang dia orang bagi hotel, Rengkang ada homestay. Uh, sahur ni apa yang ada kadang uh, air sejuk aja. Buah kurma aja. Tapi alhamdulillah COVID-19 buka puasa bersama keluarga, berdoa sekali. Sahur sekali. Bangun khiamul lain pun sekali, solat tarawih pun sekali. Hikmahnya banyak kesempatan dalam Ramadan ini kita bersama dengan keluarga. Kerana apa? Bila kita bersama dengan keluarga, ada orang dia resah dengan keluarga dia. Tension, kan? Tapi Alhamdulillah, bila kita duduk bersama keluarga, kita lebih memahami. Kadang-kadang, anak-anak kita, kita tak sempat untuk berbicara. Ini kesempatan yang ada. Kadang-kadang, sambil menanti untuk berbuka puasa, kita berdoa sekali. Sebelum berdoa tu, bercakap di antara satu sama lain. Ada di kalangan keluarga kita, mencurah, mencerita, kan? Allah dia kita jadi kita mendengar sebagai ketua keluarga hebat ketua keluarga bukan kerana dia pandai mencari duit untuk keluarga dia tapi hebat ketua keluarga bukan saja dia boleh mencari nafkah untuk keluarga dia tapi dia menjadi pendengar yang baik kepada masalah yang akan diceritakan oleh ahli keluarga dia dan alhamdulillah covid-19 kita tengok ramai di kalangan ketua-ketua uh, keluarga bersama dengan uh, keluarga masing-masing ini satu rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita Covid-19 tak dapat pergi masjid rendu tuan-tuan. Nak pergi masjid kan. Dengar azan macam di Penang kami masih lagi dengar azan. Bilal masih melantunkan azan. Muazin. Kita mendengar azan tapi tak boleh pergi. Kalau sampai di masjid pun pengurusan masjid akan halau balik. Dulu tuan-tuan, kita ada banyak di kalangan kita, ada masjid tapi tak nak pergi. Tapi lah pergi masjid, tak boleh. Kerana apa? Kerana ada satu uh, wabak yang melanda. Menyebabkan kita, bila pergi, takut wabak itu akan tersebar. Maka Ali, Ali, majlis fatwa telah berfatwa, kita tak dibenarkan. InsyaAllah akan keluar nanti, pekeliling, uh, bagaimana... Uh, uh, SOP-nya untuk kita berada di rumah Allah nanti. Jadi tuan-tuan dikasih rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau kita tengok hikmah di sebalik tersebut, Allah subhanahu wa ta'ala beri kepada kita ini semua ada ni'matnya. Kalau kita tengok daripada ayat Al-Quran, Allah sebut dalam surah Ar-Rahman, banyak ni'mat-ni'mat yang Allah cerita kepada kita. Auzubillah islamil alimina -al rajim bismillahirrahmanirrahim Allah mulakan Ar-Rahman Alam al-Quran. Khalaq al-insan. Alamahul bayan. Allah mulakan ar-Rahman. Allah dia, dia bagi apa pun sebenarnya dia seorang Dia seorang hamba apa. Allah yang pemurah. Maha pengasih. Allah maha pengasih ar-Rahman. Kerana apa? Kerana dia mengajarkan akan al-Quran. Satu mu'jizat. Sebab tu contoh dalam Ramadan ini. Hikmahnya bila kita dapat bersama keluarga. Kita boleh baca Quran. Dulu tak sempat, ada di kalangan kita tak sempat nak tengok Al-Quran. Kerana apa? Al-Quran ini, kan? Allah sebut, Nabi Nabi SAW sebut, Iqra'ul Quran, baca Al-Quran. Fa'innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ashabih. Kerana Al Quran yang kita baca ini akan bagi syafaat kepada orang yang membacanya. Al Alhamdulillah, dalam kesempatan yang ada, dalam bulan Ramadan ini, kita duduk bersama keluarga boleh tadarus Al-Quran. Kan? Gagap pun dapat pahala. Uh, kan? Tambah yang lancar. Tambah yang hafal Quran. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih rahmatin Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan kesempatan yang ada ini. Kita boleh membaca Quran. Allah sebut Ar-Rahman. Maha pemurahnya Allah subhanahu wa ta'ala. Dan dia mengajarkan kepada Nabi kita Al-Quran. Dan Quran itu ditinggalkan kepada kita sebagai mujizat. Mujizat yang lain dah tak ada tuan-tuan. Tapi mujizat ini masih lagi ada. Kemudian disebut lagi khalaqal insan Allah jadikan manusia Allah jadikan manusia ni mempunyai nikmat yang cukup hebat kepada manusia alamal alamahul bayan Allah mengajar mereka boleh berbicara sebab tu saya nak cerita pada tuan-tuan hebatnya manusia ini kita kena tengok pada diri kita bagaimana nikmat yang Tuhan bagi kepada diri kita nikmat di antara paling hebat ialah panca indera nikmat mata kita dalam COVID-19 ni apa yang kita gunakan nikmat mata kita? Banyak di kita bila kita tanya apa nikmat mata, boleh melihat, boleh tengok kan? Boleh memerhati. Sebenarnya nikmat mata yang hebat di sisi sebagai seorang hamba ialah kita boleh tengok Al-Quran. Pegang Al-Quran, tengok dapat pahala. Kita guna atau tidak kesempatan yang ada ini? Ingat, kesempatan yang ada kalau kita tak ambil, dia akan berlalu. Ruang yang ada, kalau kita tak guna, dia akan dipenuhi dengan benda yang lain. Lagi uh, Masa yang ada, kita tak penuhi, akan dipenuhi dengan benda-benda yang yang lain. Sebab tetap akan berlalu. Sebab tu nikmat yang ada ini tuan-tuan, yang Allah bagi dengan mata kita, tengok ala Al-Quran. Lagi nikmat apa lagi yang Tuhan bagi dengan mata yang, kita, yang, yang hebat ini? Kita tengok benda yang baik. Uh, tengok benda yang baik. Di antara apa? Kita bersama dengan keluarga, tengok suami kita, isteri kita, anak-anak kita. Kan? Di antaranya tengok ibu dan ayah kita dapat pahala, tuan-tuan. Nikmat mata kita ni, tengok ibu dan ayah kita dapat pahala. Tapi kita guna atau tidak kesempatan yang ada ini. Walaupun ada di kalangan kita, tak boleh balik raya. dengar lagu raya, uh, pakat menangis lah kan. Tapi kesempatan yang ada ini, tuan-tuan. Kita boleh telefon. boleh buat FB live. Boleh buat boleh gunakan Skype kan. Boleh gunakan Google apa nama dua tu. Guna kesempatan yang ada ni. Tengok benda yang baik. Itulah nikmat yang Tuhan bagi mata kita. Tapi ada di kalangan kita tuan-tuan Quran pun tak pernah tengok. Ibu dan ayah dia pun dia tak pernah tengok dengan kasih sayang. Tengok muka suami membeluat, anak-anak membeluat, isteri membeluat peninglah kita. Sebab tu gunakan nikmat mata yang Tuhan bagi ini tengok benda yang memberi faedah kepada kita. Sebagai tanda syukur kita kepada Allah. Sampai satu ketika mata ini dia tak boleh melihat dah. Bila tak boleh melihat masa tu baru kita nak rasa ya Allah aku nak tengok Quran, nak tengok ibu dan ayah keluarga, aku nak tengok uh, nikmat yang Tuhan bagi kepada kita ni. Tak boleh nak buat apa dah. Sebab apa? Sebab Allah dah ambil nyawa kita. dah tak guna lagi dah mata ini. Sebab itu tuan-tuan di kasih rahmati Allah, nikmat yang yang ada pada diri kita. Saya nak sebut di antara nikmat telinga, telinga. Alhamdulillah, share pada pagi ni saya tengok ada 200 uh, yang menyaksikan 238 yang tengok secara live sekarang ini. Tuan-tuan tolong share, share. Sebab orang mendengar ini sesuatu yang baik akan mendapat manfaat. Telinga kita, kita mendengar yang baik. Yang ada di kalangan kita duduk dalam Ramadan COVID-19 tak tahu nak buat apa, duduk dengar radio saja. Tuan-tuan di kalangan kita, tuan-tuan, mengambil faedah. Mendengar kuliah-kuliah ilmu. Saya tengok ustaz-ustaz banyak tak boleh keluar sekarang. Mereka banyak buat dalam FB Live. Banyak ustaz buat FB Live. Tapi saya tengok, yang tengok mungkin paling tinggi pun seribu. Ha, kan? Pagi ni, 241. Sebab ramai tak share. Share masuk dalam FB dia. Ramai lagi akan tengok kalau dah FB dah ada seribu orang. Seorang dua tengok pun dah boleh dah. Kan? Kita yang share pun dapat pahala. Dia orang mendengar dapat pahala. Tuan-tuan, ni'mat telinga bukan mendengar saja, Tapi mendengar benda yang baik. Mendengar azan. Mendengar kuliah. Mendengar apa? <tuh> Al-Quran. Ha, ni, ni'mat yang Tuhan bagi kepada diri kita. Tapi kita tidak gunakan bersyukur. Sebab tu Allah ulang dalam surah Ar-Rahman. Tidak surah Ar-Rahman. Kan? Fabi ayyi ala rabbikuma tukaziban apakah lagi nikmat yang kamu nak dustakan Allah bagi kat kita ni amat cukup hebat dalam anggota diri kita sendiri yang saya nak sebut ni. Lagi ni amat apa lagi tuan-tuan, ni amat hidung yang boleh mencium. Sebab tu Nabi suka kepada uh, atar, minyak wangi. Kan? Tapi di rumah kita kadang-kadang, Allah sampah sampai sebulan tak buang. Malah betul ya tuan-tuan. Kadang-kadang rumah kita Allahu Akbar berbau tuan-tuan. Ada orang dia boleh duduk dalam rumah dia dalam keadaan bau yang cukup busuk. Contoh kena ingat hidung kita ni, bila dah lama dia jadi imun. Dia, dia jadi imun dah. Kan? Dia tak rasa bau busuk tu. Dia jadi biasa. Ha, tapi orang yang pertama kali masuk, dia akan rasa bau tu. Tuan-tuan, ni hidung kita ini. Ni'mat Tuhan bagi tuan-tuan untuk mencium benda-benda yang baik. Benda-benda ha, yang memberi faedah. Semuanya ini ada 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 kebaikan di sebalik apa yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian nikmat apa lagi yang Tuhan bagi kepada kita? Saya nak tonton renung. Seterusnya ialah mulut kita. Kalau kita tanya, apakah nikmat mulut? Mungkin ada di kalangan kata, ah, boleh cakap. Bukan, nikmat mulut yang Tuhan bagi ni di antaranya apa? Boleh zikrullah. Ada di kalangan kita sekarang ini, saya tengok. Kan, bila pergi ke pasar, pergi market. <coughs> mereka beratur panjang. Tapi beratur dengan distance. Nak masuk tu ambil masa 45 minit. Ada di kalangan kita tak tahu nak buat apa. Pegang telefon, tengok telefon, pegang telefon. Kukut nak mulut tu nak sebut la ilaha illallah ka subhanallah ka alhamdulillah ka kan la haula wala quwata illa billahil al alil azim kan tak ada duduk tu enggak kan? orang utara tu nganga tu kan apa apa tak mau buat kau hanya mulut itu kan nak tunggu lagi 45 minit nak sampai kepada uh, yang enggak nak check suhu, temperature tu. Apa salahnya mulut kita la ilah illallah. Ataupun kita buka handset tu, kita kena husnul zon kan. Mungkin ada di kalangan dia orang tu, pegang handset. Baca Quran kot. Tapi saya tengok, banyak tak baca Quran eh. Pegang saja, tengok macam-macam. Pokoknya pegang tu kan. Sambil duduk tunggu 45 minit, baca lah Quran kan. Bismillahirrahmanirrahim. Baca tu. Sampai kat Tuan-tuan pahala tu. Ini tanda dia syukurnya nikmat mulut yang Tuhan bagi kita zikrullah kita baca Quran kita sebut benda yang baik kita nasihat orang yang benda yang baik tapi ada di kalangan kita ya Allah mulut tak jaga langsung tuan-tuan tak tak tahu nak buat apa dengan mulut yang Tuhan bagi kat dia ha dengan lidah yang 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 elok gigi yang elok sebab ha, tu tuan-tuan Tuhan bagi nikmat kat kita ni syukurlah Fabi ayya ala ya Allah ulang dalam surah Ar-Rahman sehingga 31 kali. Apakah lagi nikmat yang kamu nak dustakan? Kemudian kita tengok lagi nikmat apa yang ada pada diri kita. Ni tak mau cerita lagi tentang COVID-19. Diri kita ni. Nikmat tangan. Tuan-tuan bayang Allah bagi kita tangan ni. Ada lima jari. Lima jari yang tak tak sama panjang. Kadang-kadang kita tak tengok tuan-tuan. Kan? Tak berhati. Cuba tuan-tuan bayang kalau jari ni sama panjang dengan jari ni. Semua sama. Tentu bayang kita nak jemput, nak pegang macam mana. Tapi Allah bagi. Ada pendek, ada panjang sikit. Kemudian tak sama. Sebab apa? Dia boleh mencantum. Kemudian boleh tunjuk. Kemudian boleh pegang. Ni'mat tangan bukan saja boleh pegang. Tapi ni'mat yang hebat pada tangan yang Tuhan bagi kat kita. Apa yang kita guna? Pegang Quran. Pegang ibu dan ayah kita. Kan? Uh, Ramadhan ni dulu kita sebelum uh, fikir, PKP ni COVID-19 kita boleh hulur tangan salam. Sekarang ni kena letak dekat dada. Ya. Tapi kita balik jumpa mak ayah kita. Ustaz mak ayah kita. Oh uh, dapat pahala tuan-tuan. Anak-anak kita kita pegang kepala dia. Dapat pahala tuan-tuan. Ni tangan yang kita ada ni. Tangan yang hebat ni bukan boleh pegang saja tapi tangan yang ada ini dia boleh sedekah dalam bulan Ramadan ini. Covid-19 daripada ustaz tapi masjid tak boleh. Bang, kita ada online sedekah. banyak a ramai akaun-akaun keluar dalam WhatsApp kita berkenaan dengan Tafiz. pondok-pondok pesantren-pesantren a uh, tempat-tempat anak yatim, masjid-masjid uh, yang tak siap lagi. Tuan-tuan guna gunakan tangan ni online aja. <tuh> sedekah online. Sebab tu jangan tuan-tuan tinggalkan hari-hari dalam Ramadan ini. Sebab sebaik baik sedekah yang Nabi sebut ialah sedekah sedekah di Ramadan, sedekah dalam bulan Ramadan. Di tangan yang ada ngini tuan-tuan, guna online. RM1 seringgit pun jadilah. Kan, ya, RM5 tapi ada di kalangan kita ya Allah, hisap okok. kotak ha, sekotak sampai dekat RM20 10 ringgit lah katalah paling mahal RM10, eh, paling murah RM10. Sehari sekotak. Tak tahulah bulan Ramadhan ni kan. Malam dia hisap juga. Sehari sekotak. Tapi untuk nak derma tuan-tuan sehari sepuluh ringgit. Tak mampu nak buat. Dia boleh bakar duit dia sehari untuk beli sekotak so okok sepuluh ringgit. Setiap hari. Tujuh hari. Tujuh puluh ringgit. Dulu tuan-tuan pergi dekat masjid. Nak bubuh tujuh puluh ringgit seminggu <coughs> dalam Jumaat. Tak mampu. Dia sanggup lagi tuan-tuan untuk bakar duit dia beli rokok. Allah Akbar. Apa salahnya dalam Ramadan ini? Ha, uh, kalau tak banyak pun RM10. Sehari RM10 inilah bekal kita. Kan saya sebut tadi dalam surah uh, Al-Mul. Ahsanu amala. Kan? Allah uji kita ni. Allah kata apa? Ahsanu amala. Amalan yang terbaik saja Allah akan terima kita. Allah sebut, Yawmala yanfa'umalun wala banun illa man atallaha biqalbin salim satu hari yang tak berguna harta anak pinak pangkat dan derajat kecuali hati yang yang ikhlas yang sejahtera bertemu Allah Subhanahu wa taala sebab tu amalan yang terbaik tangan yang terbaik boleh bagi sedekah sebab tu tuan-tuan tu, tu, kena ingat <tuh> kalau kita baca dalam surah sejadah kan pagi ni banyak di kalangan imam-imam yang duduk di rumah kan mulalah membuka al-Quran untuk baca surah sejadah untuk apa? sujud sejadah kan. Contoh kena ingat sebelum kita nak sujud, lepas kita sujud, kita akan sambung tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khaufan wa tama'u wa mimma razaqnahum yunfiqun. Apa dah? Dalam ayat tu tatajafa jud mereka apa nama melabuhkan punggung mereka daripada tempat tidur mereka. Maksudnya depa bangun. Daripada tempat tidur mereka. Ya rabbahum mereka berdoa kepada Allah khaufan wa tama dengan keadaan takut dan mengharap kita tu tengok ada di kalangan hamba-hamba Allah mereka bangun pada waktu malam tambah-tambah kita malam terakhir 10 malam terakhir ni mencari peluang ini untuk bangun apa berdoa kepada Allah khaufan wa tama dengan takut dan mengharap takut kepada Allah bukan lari takut kepada Allah dekat tapi takut kepada covid Ah, kena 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 hindar Jangan duk bagi ucapan pula. Apalah takut dekat Covid. Masjid pun tak pergi. Hampa ni takut Allah kan takut takut Covid. Ha, ni, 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 ni. Orang yang silap dari segi kefahamannya. Takut kepada Allah kena dekat. Takut kepada penyakit wabak kena hindar jauh. Ha, tu beza dia. Ingat kita bangun malam berdoa kepada Allah. Kan, dengan mengharap. Tapi Allah sambung. Ayat tersebut dan kau from what what among what min razaqnahum jadi juga kalau kamu bangun malam kamu berdoa kepada Allah tetapi kamu ada rezeki kamu ada harta kamu tidak sedekahkan kamu tidak um, infakkan kan dia sebut wa mimma razaqnahum yunfiqun nampak menunjukkan bahawa pentingnya tuan-tuan sedekah jadi sebagai tanda syukur kita kepada Allah Allah bagi tangan kita tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah sedekah lah. Sedikit, saya ini, saya punya trademark saya. Sedikit tanda ingat. Banyak tanda, banyak tanda ada. Sedekah ni hebat tak hebat? tuan, -tuan dunia ni pun dapat. Saya teringatlah. lah, saya duk ulang selalu dalam YouTube. Kita ada mak ayah, bagilah sikit tanda kita ingat. Kan? Bagi, bagi RM50, tanda ingat. Setiap bulan RM50. Tapi RM50 sekarang ni, tak boleh nak buat apa-apa Kan? Uh, tapi bolehlah RM50 uh, minyak murah, boleh buah lah. Eh. Ni bagi RM50, tanda sedikit, tanda ingat. Bagi 500 tanda kita ada duit. Sebab apa? Hebatnya sedekah ini. Saya cakap dalam YouTube, saya dah mahu. Uh, dululah, dah uh, 2017. 18, 19, 20, 3 tahun dah mak saya meninggal. Saya dulu kerja sebagai seorang guru. Biasalah bila 25 hari bulan tu, sama tuan-tuan yang kerja Putrajaya kan. Perbadanan Putrajaya ni, ni tuan-tuan mungkin gaji dah masuk pada nak raya ni kan. Ha, tu dah. Kita biasalah 25 hari bulan, nak tunggu gaji tu tak ada dah. Yang ada tu, orang utara kata duit spare lah. Duit simpanan sikit-sikit lah, abang nabu minyak nak pergi kerja. Saya buat macam mana? Saya akan pergi rumah mak. Bukan minta hutang. Bukan minta hutang. Mengingat aku nak minta hutang lah. Tak. Pergi rumah mak, apa yang ada kita bagi. Saya tahu masa nak balik tu, saya pun nak selurut dalam poket saya. Adalah dua ratus. Saya bagi kat mak. Mak dah. Mak saya tengok-tengok kan, -tengok, muka saya. Dia kata, hang ada duit ke? Dia kata, ada mak. Dalam hati saya, apa pun tak ada. Yang tu yang ada pun. Tapi mulut, takkan kata tak ada kan? Hang ada duit ke? Ada mak oi. Oh, Tapi dalam hati, tak ada apa mak oi. Oh, yang tu yang ada pun. Dia kata, noh, hang ni tak ada duit ni. Dia kata, tak, saya pun kata, ada, mak, mak ambil lah duit ni, mak beli beras ke gula apa, ambil lah, mak, mak ambil Dia kata, hang tak ada duit ni. Ada, mulut sebut ada, dalam hati tak ada apa, mak, oh, yang tu yang ada pun. Tapi, takkan kita nak kata tak ada kan? Ambil lah mak, mak. Mak doa-doa ni. Eh? Ha, saya pun kata, mak saya terus angkat tangan. Ya Allah, murahlah rezeki anak aku. Saya pun amin. Ingat dia nak bagi juga duit tu kat saya. Rupanya dia ambil juga. Saya pun tengok dan ambil juga rupanya. Kan? Tapi, tuan-tuan yang dikasih rahmati Allah, empat jam lepas tu, kita bagi dekat mak. Tengok tuan-tuan. Tu bagi kat mak. Bagi kat mak empat jam orang telefon. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum Bolehlah mai uh, telur intan. Bolehlah. Adalah duit, duit Bumi minyak tu ada lah kan, tol apa semua. Uh, saya pun, ada apa ni? Ada ceramah Ustaz, Ustaz main boleh tak? Boleh, boleh. boleh. pun. Pada rahil orang utara katakan. Sampai-sampai di rupa-rupanya uh, tuan-tuan saya ni dijemput untuk ganti Datuk Dr. Harun Din. Masa tu Dr. Harun Din masih hidup. Dia tak dapat hadir, saya kena ganti. Saya ganti Datuk Dr. Harun Din. Masa tu forum. Rupanya saya ni, kan, Ganti Datuk Dr. Harundin. Sebelah saya Datuk Dr. Zulkifli Al-Bakri. Sebelah lagi Datuk Abu Hassan Din. Saya ganti Harun Din. Saya Din apa pun tak ada. Kita cak ayam ya. kan. Sebelah ni Datuk Dr. Zulkifli. Sebelah Datuk Abu Hassan Din. Saya. Kita cak ayam. Allah akibat jangan tanya ketak nak mampu. Eh. Orang utara kata. Orang utara ni semua mampu kan. tuan tetap percaya tuan pergi utara. Di dalam cerita ada cerita apa mikah orang utara tawa lah kan Bermu pagi kan pak mentua kata apa i letih nak mampu mampu tu maksud dia letih sungguh contoh dengan silap banyak orang silap dia kata mampu apa kasar lah orang utara ni dah mampu tu maksud dia sungguh letih nak mampu ha, pak mentua kata tadi dia kata i lapak nak mampu ha, lapak nak mampu tu lapak sungguh ha, tadi dia makan-makan i sedap nak mampu maksud sedap sungguh Lepas tu dia makan-makan kenyang, mengantuk, mengantuk nak mati. Uh, bukan ma mengantuk nak mati. M mengantuk sungguh. Uh, lepas tu dia lena. Ha, memang mampu ya. Lena tu. Ya. Dia menunjukkan bahawa Allah buat Jangan tonton. Oh, menggigil saya ni. Jadi saya panel pertama. Tak ada moderator. Tentang bayang lah. Datuk Dr. Zulkifli dia cakap macam ya, Semua fakta. Slow ya. uh, Menteri agama kita kan. Sebelum tu dia tak lagi lah. Saya, saya tengok Jatuh Abu Hassan Din, dia orang ceramah mana ada lawak. Jadi saya ni, Allah ceramah kita buat lawak-lawak sikit, kurang-kurangnya kan. Kita, jenis tu. Jadi kita tengok, Allah, ini panel pertama, tak pandai buat lawak. Tak ada lawak semua, fakta semua. Fakta pertama, fakta kedua. Jadi bila sebut fakta, Dr. Zulkifli dengar-dengar hanguk. Jatuh Abu Hassan Din, dengar hanguk. Bagi fakta tuan-tuan. Oh kan, tak pandai buat lawak ha. Ni saya cerita ni, cerita kita kelebihan ni bagi fakta pada tuan-tuan duk dengar. Hampir dekat setengah jam dah. Tuan-tuan dengar haram tak tak hangguk pun. Boleh duk lena pula. Oi! Lena apa? Ha, 415 orang. Uh, duk atas katil, duk pejam mata. Ha, jangan duk lena. Ni, Datuk tu boleh dengar ni, hangguk ni. Ya, punya hangguk. Datuk, oh, saya kata, oh hangguk. Okey, ada. Nampak boleh makan kan. Round kedua, saya pun buat lawak. Ha, uh, tengok nampak boleh makan. Bila saya buat lawak sikit, Dato' Zufi gelak. Gelak macam bakar jenazah apa kan? Kan? Ni tuan-tuan ni saya buat lawak haram gelak pun dah. Ni apa gelak? Gelak-gelak tuan-tuan habis-habis. Forum, Dato' Zufi kata, oh, oh nak forum Ustaz nanti kita forum lah. Setelah mati aku, aku tak mau forum dah. Tak nak mampu kan? Tapi Alhamdulillah tuan-tuan. Rupanya tuan-tuan orang yang humble, orang yang hebat ni, dia tawadak tuan-tuan. Uh, tak sama kita kadang-kadang ustaz ni kan baru belajar daripada YouTube kan kerja dekat perbadanan Putrajaya tengok belajar dalam YouTube ya 5 minit setiap hari tu pun belagak jadi ahli majlis fatwa dah oh boleh dia lebih hebat daripada ustaz ustaz ya. semua ustaz dia condemn semua dia hantam tapi tengok tuan-tuan uh, tok guru kita a uh, Datuk Dr. Tukibli Datuk Abdul Kadir Allah yarham kita ustaz biasa tapi mereka Belapang dada, boleh mendengar, tuan-tuan, ini orang yang hebat. Uh, tidak macam kita sekarang ni, Allah, kadang-kadang penuntut ilmu, boleh condemn, tuan-tuan, untuk guru dia sendiri. Allah, belajar kat mana? Belajar kat YouTube. Tu pun, kadang-kadang lima -kadang minit, data dah habis dah. Belagak, tuan-tuan, sama lah di mana pun, dekat Putra Perdana Burajaya pun ada orang yang macam ni. Sebab tu, tuan-tuan, habis-habis, <coughs> apa nama, forum tu, orang bagilah saya sampul. Saya pun baliklah, balik kan letaklah sampul tu esok sekolah tak pergi sekolah bila pergi sekolah dia salah pagi tu nak pergi kantin nak makan saya tahu duit tak ada tapi terlupa saya pun pergi kat mamak tu mamak ah uh, mi goreng satu mamak tu pun tumis saya pun teringat mi goreng apa duit tak ada saya tanya mamak cancel. eh kenapa ustaz hari ni saya puasa hari Isnin puasa apa duit tak ada baru teringat sampul Allah tuan-tuan habis sekolah balik rupa-rupanya kita bagi kat mak Allah murahkan rezeki kita. Bagi kak mak 200 dalam sampul tu ada berapa tuan-tuan? Ada 4000. Tunjukkan bahawa Allahu akbar. Allah balas masa hidup dunia ni. Sebab tu tangan yang ada ni tuan-tuan tanda syukur, bang. Kobi kobi juga. Kan dapat dapat dah. Kerajaan dah bagi, takkan tak boleh. Kita nak derma sehari RM1, sehari RM10. Ini tanda syukur kita kepada Allah. Tuhan bagi kita tangan, bukan boleh pegang. Ha, bukan boleh pegang steering, bukan boleh pegang apa handle motor, bukan boleh pegang apa, apa, tapi boleh sedekah tangan yang kita ada ini. Sebab tu afdhal as-sadaqah sebab baik sedekah ialah sedekah di Ramadan dalam bulan Ramadan ini. Ada lapan hari tuan-tuan, hari-hari yang ada ni jangan tinggal. Dan alhamdulillah saya duduk di Pulau Pinang ni ada mahat tafiz ramai di kalangan orang-orang yang berada. Uh, mereka masukkan dalam akaun kemudian setiap hari kita edarkan kita beli berai, ada yang kita sediakan makanan, kita edarkan untuk orang-orang yang uh, tidak mampu. Ini tanda tangan kita. Sebab tu tuan-tuan dikasih rahmati Allah. Apa lagi yang ada pada diri kita? Kita tak mahu sebut tentang yang yang lain. Pada diri kita bagi tanda syukur kita kepada Allah sebab Allah bagi kita kaki. Sekarang ni masjid tak boleh pergi. Ada di kalangan kita rumah sebelah masjid. Sebelum PKP ni pun tak pergi juga. Kaki yang hebat bila dia boleh pergi rumah Allah. Dia boleh duduk untuk dengar kuliah dalam rumah Allah. Sebab tu lepas ini akan buka masjid-masjid kita. Walaupun dalam SOP yang baru. Kan? Ada kesempatan, tuan-tuan, yang uh, untuk mengimarahkan masjid selepas ini. Penuhilah rumah Allah. Kerana apa? Ingat, Al-mar'u ma'aman ahabba. Seseorang dengan apa yang dia suka. Seseorang dengan apa yang dia suka. Kalau dia suka dalam hidup dia baca Quran, dia akan mati dengan Quran. tu. Kalau dia hidup dia selalu duduk dalam majlis ilmu, dia akan mati dalam majlis ilmu. Kalau hidup dia kan selalu uh, pergi ke ke masjid, dia akan mati dalam rumah Allah. Berapa ramai orang macam tu. Tuan-tuan tengok, tiga Tok Guru. Di antaranya, uh, Tok Guru ni Abdul Aziz. Tuan-tuan, tengok kematian dia. Mati pada hari Jumaat dalam keadaan yang cukup ramai orang ziarah dia. Uh, mayatnya diletak di, di atas dipegang-pegang. Kemudian diusung sehingga ke tanah perkuburan. Kita dapat menyaksikan bagaimana kematian dia. Begitu juga yang terbaru ini. kan, uh, Datuk, uh, Tuan Guru, Haji Ismail Kamus. Allahu Akbar. Cuba kita tengok bagaimana bila dia ceramah. Dia cerita bagi amalan dia. Amalan yang dia amal tu. Allahu Akbar. Cemburu kita ni. Nak mati macam tu. Dia mati hari Jumaat. Pada 15 Ramadhan. Dalam bulan Ramadhan pula yang penuh dengan keberkatan. Allahu Akbar. Walaupun dalam proses PKP. Tapi orang terbuka hati untuk pergi ziarah sehingga beratur panjang. Tuan-tuan. Kalau ikutlah orang tak orang tak, tak mau pergi, tak mau pergi. Ya. Nak beratur ambil masa lagi. Tapi orang sanggup. Kerana apa? Allah bukakan hati-hati manusia untuk menziarah. Tuan Guru. Tuan Guru. Haji Ismail kamu, saya Ustaz Ismail kamu. Pergi ziarah solat berapa ramai orang solat tuan-tuan jenazah dia. Tu tak kira lagi yang solat raib, Ah, ribu orang. Ratusan ribu manusia. Ah, salat. Ah, apa, jenazah. Kepada Tuan Guru Haji Ismail kamu, Ustaz Ismail kamu. Sebab tu tuan-tuan yang dekat, Kaki yang kita ada ini. Penuhilah tuan-tuan. Ah, -tuan. eh, Nabi SAW sebut. Man salaka tariqan yal tamisu fihi ilman. Sahalallahu lahu tariqan ilal jannah au kamakal. Kan? Barang siapa? Yang memudahkan untuk menuntut ilmu. Allah akan memudahkan jalannya untuk masuk syurga Alhamdulillah saya tengok hari ini kan, Pagi ini, ramai di kalangan Agensi-agensi kerajaan, swasta dan sebagainya Macam perbadanan Putrajaya ni Dia jemput ustaz-ustaz kan, Buat kuliah uh, Jadi pekerja-pekerja hari ini dah uh, 400 lebih lah uh, Yang menyaksikan secara live ni Mereka jemput ustaz-ustaz Untuk bagi tazkirah walaupun kita berada uh, Dalam proses PKPB ni Tapi kurang-kurangnya ada pengisian Bukan saja ada pengisian Lepas tu ada hadiah lagi. <coughs> ah, ambil gambar. Ada di kalangan kita ambil gambar tu pilih dia. Lah. Oh yang ni teruk ni kena bawa penumbuk tu ya. ya. Ni nak bagi ada bukti dia. Ah, dua kali hadir. Seperti mana kursus. Kemudian dapat. Ada hadiah lagi. Ya Allahu Akbar. Tak mau lagi tak tahu lah tuan-tuan. Orang yang memudahkan kan, proses program ilmu ini. Pahala dia cukup besar. Dan tuan-tuan yang dikasih rahmati Allah, sekarang ni kita, kaki kita tak boleh nak pergi mana dah. Banyak program yang kita boleh hadir, boleh ikut dalam FB Live kita. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih rahmati Allah, banyak ini nikmat anggota kita. Sebab itulah sebagai uh, dalam COVID-19 ini. Apakah nikmat-nikmat yang lain yang boleh kita tanda syukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan saya tengok tuan-tuan, sekarang ini, bila kita banyak bersama keluarga, banyak kes-kes keluarga. Saya menerima kes, kes, nak bercerai dalam proses COVID-19 eh, COVID cukup banyak. Masalah keluarga, bergaduh dan sebagainya. Sebab tu saya nak cerita sikitlah pada tuan-tuan yang dikasih rahmati Allah. Suami yang baik, kita cerita sikitlah. Sebab saya psikologi. Sebagai kaunselor ni kan. Suami yang baik, Bukanlah seorang suami, saya ulang tadi, yang boleh mencari nafkah sahaja. Tapi suami yang hebat ialah suami yang boleh mendengar. Orang lelaki ni susah mendengar. Ha, dia mendengar. Banyak kita ni susah mendengar. Kan? Bila isteri cerita tak dengar, anak-anak cerita tak, tak nak dengar. Jadi pendengar yang baik. Kerana apa? Bila kita menjadi pendengar yang baik, kita boleh menyelesaikan banyak masalah banyak masalah yang boleh kita selesaikan. Tapi kita tak cuba try jadi pendengar yang baik. Begitu juga seorang bos. Bos yang hebat dia boleh mendengar. Meeting tak cakap banyak tak apa. Dia mula lepas tu dia tanya. Kemudian dia mendengar, boleh menyelesaikan masalah. Tapi kalau duk cakap banyak tak mau dengar tuan orang pun benci. Begitu juga seorang suami yang hebat ketua keluarga. Jadi pendengar yang baik. Seorang isteri. Dia banyak membebel. Biasa. Itu biasa. Sebab apa? Sebab kita kena luahkan perasaan kita. Ceritakan sesuatu. Jadi tidak, kalau dua-dua pendengar, siapa nak cerita? Kurang-kurangnya, kita uh, meluahkan perasaan cerita, ada orang mendengar. Keluarga itu akan jadi keluarga yang hebat, keluarga yang bahagia. Sebab itu, tuan-tuan yang dikasih rahmati Allah SWT, dalam proses kita duduk dalam keluarga ini, Anak-anak ada yang masih kecil ada yang dah dewasa jaga Allah sebut dalam Quran wamin ayatihi an khalaqalaakum min anfusikum azwajatan litaskunu ilaiha wajala ja bainakum mawaddatan wa rahmah di antara tanda-tanda kebesaran Allah Allah jadikan dia pasangan sebab tu kita hidup mesti ada pasangan ada pasangan isteri suami kan pokok-pokok pun ada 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 betina je binatang-binatang pun ada ada pasangan kita tak boleh hidup seorang-seorang tuan-tuan ada orang kata aku tak mau nikah sampai mati. Tak tenang jiwa dia. Dia ada pasangan. Pasangan kita ini melengkapkan di antara satu sama lain. Dalam masa COVID-19, pelengkapkan. Sebab kita tak sempurna. Tonton jangan kata kita sempurna. Sebab kita manusia. Manusia dalam bahasa Arab disebut an-nas. Nas dalam kalimah dasar nasia. Nasia ni masih dia perlu lalai dan sebagainya. Maka kita dipercukupkan dengan isteri kita. Isteri kita jangan kata sempurna. Tentanglah hang gaji banyak. Gaji sampai 6 ribu, 7 ribu kontrol habis kan suami-suami uh, semua semua jadi jadi uh, arhan dia komander tak kita saling menyempurnakan di antara, di antara satu sama lain mencukupkan uh, sebab tu Allah jadikan kita pasangan untuk apa untuk ada mawaddah dan warahmah ada kasih sayang ada rahmat di antara kita untuk hidup sebab tu tuan-tuan yang dikasihi Allah kita sebagai seorang anak. Anak ni semua kita anak ni saya tahulah. Kalau tak ada mak ayah tak ada kita hidup kita ni sebab tu dalam Ramadan dalam kita berada di Covid-19 ada kalangan kita tak boleh nak balik hari raya raya ni tak boleh tapi jangan tinggal tuan-tuan telefonlah mak ayah yang masih hidup kan ada di kalangan kita masa hidup mak ayah dia alhamdulillah dia di antara anak yang soleh dan solehah tapi bila mak ayah dia meninggal dia jadi anak derhaka derhaka macam mana pernah doa. Sebab tu Nabi SAW sebut idza mata bunu adam in qata'a amalu illa min salah. Bila mati saja anak Adam terputus semua amalan kecuali illa min salah tiga. Kan ilmu nafi'un di antara yang kedua waladun salihun yad'ul anak yang salih. Tapi ada di kalangan kita tuan-tuan dia masa mak ayah dia hidup alhamdulillah dia di antara anak yang cukup hebat. Kan? Tapi bila meninggal dia lupa mak ayah dia. Mak ayah dia yang berada di alam barzakh. Tuan-tuan, kita jadi anak derhaka selepas mak dan ayah kita meninggal. Jangan lepaskan tanggungjawab ini. Doa sebab itu tuan-tuan kita berada dalam Ramadan ini. Penghujung terakhir. Ada di kalangan kita masih ada ibu dan ayah. Tuan-tuan, telefonlah kalau tak boleh balik. Mak, sihat Ayah, sihat ke? Jangan tanya sihat saja, lah sama. Mak, sihat ke? Cek dah masuk dah, saya dah masuk dah dalam akaun untuk hari raya mak. Ah, cara dia mak ayah kita dah meninggal tak boleh nak balik ziarah kan doa bajak-bajak angkat tangan tambah-tambah kita berada di 10 uh, Ramadan terakhir ini jangan lupa doa yang nabi ajar di samping doa kepada ibu dan ayah kita kan rabbil fili wali walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira jangan tinggal Allahumma <tuk> rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina khurrata ayun wa j'alna lil muttaqina imama jangan tinggal dan diajar juga ni 10 malam yang terakhir ini. Allahumma innaka afun tuhibul afwa fa'fu fa anni. Adapun ada tambahan Allahumma innaka afun karimun tuhibul afwa fa'fu fa anna. Jangan tinggal ini Allahumma innaka afun tuhibul afwa fa'fu fa anni. Hoi. Dengaq oi. Kan 395 orang duk menyaksikan gara ni. Kalau tuan-tuan dapat ni pun jadilah untuk hari ini. Saya ceramah hampir 45 minit. Tanya-tanya apa pun tak dapat. Tak apalah dapat yang ni pun jadilah. Tengok betul-betul ni nak abang ni. Allahumma innaka afun tuhibbul afa fa'fu anni. apa yang ni? Tak boleh lagi. Kulang kali lagi ni. Allahumma innaka afun tuhibbul afa fa'fu anni. Ni ni ni. Tonton doa banyak-banyak. dalam hari-hari. Supaya apa? Allah ampun dosa kita. Sebab malam di kalangan kita, tuan-tuan, apabila habis Ramadan, Tuhan tak ampun dosa dia. Sebab tu ambil kesempatan, kesempatan yang ada ini. Allahumma innaka afun. Ulang kali lagi ni. Allahumma innaka afun. Karimun tuhibbul afa fa'fu anni. Doa banyak-banyak. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih rahmati Allah, dua minit lagi sebelum kita berhenti. Kesempatan yang ada ini, tuan-tuan, kita kita gunakan. Untuk apa? Ibu dan ayah kita. Uh, tapi kalau siapa yang boleh balik, Alhamdulillah tuan-tuan. Uh, pagi raya tu, duduk rumah sebelah aja pergilah ziarah ibu dan ayah kita. Kan, pegang tangan, cium tangannya. Satu cerita, saya cerita dalam YouTube, pernah berlaku. Ada seorang hamba Allah di pagi raya, hari raya tu jatuh hari Jumaat. Saya baca kutubah. Kutubah tu bukan kutubah raya, kutubah Jumaat. Berceritakan tentang keluarga. Uh, tentang keluarga. Alhamdulillah, bila cerita habis tuan-tuan... Allah Subhanahu Wa Taala membukakan pintu hidayah seorang lelaki ni. Dalam keadaan baju raya dia pakai sampit, dia meluru dekat saya lepas daripada solat Jumaat tu, dia pegang tangan saya, dia peluk, kemudian dia menangis tuan-tuan. Dia peluk, dia menangis dekat bau saya. Saya pun tanya ada kenapa menangis. Dia kata ustaz, ustaz cerita pasal ibu dan ayah ni, saya hampir 16 tahun dah tak balik rumah mak ayah saya. Cerita pasal apa pula? Kan? Tak, saya bergaduh dengan mak ayah saya. Saya kata baliklah, mak ayah tetap mak ayah. Macam apa saya bergaduh? Pasal harta. Saya kata harta boleh cari, mak ayah tak ada ganti. Baliklah. Menangis dah. Saya kata baliklah bang. Rupa-rupanya tuan-tuan, hidayah ni bukan milik kita, milik Allah. Inna kala tahdiman ahbabta, walakin Allah ayah Kamu Muhammad tak boleh bagi hidayah pada siapa kamu suka. Tapi Allah bagi hidayah pada siapa dikendaki. Allah buka tuan-tuan hati manusia hanya dengan sedikit khutbah. Mungkin dalam pagi ni tuan-tuan, ada di kalangan kita hati yang keras, Allah bukakan pintu, pintu taufik kat dia. Kan? Hidayah ni bagi orang yang bukan Islam, dia tak dapat hidayah. Kita ni memang hidayah dah dapat dah. Allah bukakan pintu taufik untuk kita untuk melakukan ibadat. Dengar dulu apa nama tazkirah pagi ni. Semangat tuan-tuan, balik nak buat ibadat. Ha, Allah Subhanahu Wa Taala buka pintu hidayah. Rupa-rupanya petang tu dia. Dua minggu lepas tu dia telefon dia balik-balik sampai rumah mak ayah dia dia tak berani nak masuk sebab 16 tahun tak balik rupa-rupanya mak dan ayah dia sedang menanti 16 tahun tuan-tuan bila dia tengok kereta dalam tu anak dia mak ni meluru keluar belum sempat dia buka pintu kereta mak dia buka pintu mak dia tarik tangan mak dia peluk dia mak dia bisik kat telinga wahai anakku pasal apa tak balik kalau mak ada silap maafkan mak menangis tuan-tuan dia kata Allahu akbar rupa-rupanya dia tak balik 16 tahun dia tak tahu ayah dia lumpuh dah Ayah dia tengok dia ada dalam kereta tu. Ayah ni pegang tungkat sanggup nak keluar juga. Jalan-jalan-jalan sampai dekat pintu. Tak larat dah. Tak larat dah. Nak jatuh dah. Dia pun menunggu dekat ayah dia kata. Ustaz saya pegang tungkat ayah saya. Saya letak tepi saya peluk. Tiba-tiba ayah saya bisik. Belum sempat saya sebut. Dia kata apa? Wah anak aku bersepak tak balik. Aku dah maafkan kamu 16 tahun. Menangis saya ustaz. Tiba-tiba mak saya datang daripada belakang. Peluk kami semua. Bila peluk. Serentak kalimah yang diucap kami dah maaf dah 16 tahun. Dia kata, Ustaz, hari yang paling bahagia hidup saya. Bukan hari pertama saya dapat seorang isteri. Bukan hari pertama dapat anak. Bukan hari pertama saya dapat gaji setelah bekerja. Tapi hari yang paling bahagia Ustaz dalam hidup saya. Bila mak saya mengucapkan, wahai anakku, aku dah maafkan kamu 16 tahun yang dahulu. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih rahmati Allah. Hidayah bila Allah subhanahu wa ta'ala. Mungkin tuan-tuan yang dikasih rahmat Allah, COVID ini membuka hati-hati manusia untuk bersyukur. Dan Alhamdulillah dua hari lepas, Allah telah membukakan pintu hidayah. Seorang hamba Allah namanya Kevin duduk di Sarawak. Dia kata, Ustaz, dalam proses apa PKP ni lah, saya duduk tengok ceramah-ceramah Ustaz. Dia kata, Ustaz, Alhamdulillah dia tulis tu, saya Tuhan buka pintu hidayah, saya nak masuk Islam pada hari Jumaat. Hari ni lah. Sebab apa tuan-tuan? Itu semua hikmah di sebalik COVID-19. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih rahmati Allah, ini ujian pada diri kita. Nak tahu sama ada kita bersyukur ataupun tidak. Sebab tu Allah ulang dalam surah Ar-Rahman 31 kali. Fabi ayya ala ya rabbikuma Apakah lagi nikmat yang kamu nak dustakan eh, kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi 45 minit tuan-tuan. InsyaAllah. allah Aku ada soalan sebelum kita tamatkan tazkirah kita pada pagi ini. Saya serah semula kepada pengurusi kita, Baiklah, Alhamdulillah, Alhamdulillah Ustaz. Terima kasih di atas perkongsian sebentar tadi. Buat masa ini, tak ada soalan lagi Ustaz. Mungkin <N perdantian> mungkin apa yang Ustaz dah kongsikan tadi semua clear. Jadi nah, no so, Ustaz, memandangkan tak ada soalan, saya cuma nak minta kalau Ustaz uh, boleh share doa-doa yang boleh terbaca untuk melindungi diri kita daripada uh, wabak Covid-19 ni. Selalu uh, viral dalam uh, Facebook dengan TV pada ada Allahumma inni a'udzubika minal baras wal junum wal juzam wa min sayyil asqam. Yang ni selalulah dia orang duk baca kan. Ataupun doa yang agak panjang silalah. Ha uh, saya dalam Facebook saya ada. Jadi tuan-tuan yang tak si uh, live pada pagi ni boleh Allahumma inna ha, kita jamakkan sikitlah Allahumma inna na'udzubika min juhdil bala wa darki syaqa wa su'il khada wa syamatatil a'da Allahumma ya dafi'al bala ya Allah ya dafi'al bala ya Rahman ya dafi'al bala ya Rahim idfa' anna al ghala'a wal bala wal waba wal fahsya' wal munkar wa suyufal mukhtalifa wa syada'id wal mihan ma dhahara minha wa ma batan fi baladina hadza khassa wa fi buldan muslimin 'amma innaka ala ma tasyaul qadir. Ini doa juga yang menjauhkan kita daripada bala. Tapi yang uh, salah di amal yang tadilah Allahumma inna na'udzubika min, min minal junul wal juzam wa, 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 apa wal baras wa min sayyil asqab ni. Ha, ini bagus untuk kita doa. Tapi kalau tak bahasa Arab Melayu wa... <laughs> <Layu sedang sikit. laughs> okay, lah. Melayu senang sikit. Okeylah Ustaz doa tu pun pendek je kan mudah untuk. Ya. Um... Baik Ustaz, saya rasa mandakan dah tak ada soalan. Jadi mungkin kita jemput Ustaz untuk baca doa sikit Ustaz. Boleh boleh insyaAllah. Okay, silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in ala umur dunia wa deen. Wa salatu wa salam ala rasulillah kharil amin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma gfir lana zunubana. Wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sigara. وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم ه... اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا من... للمتقين اماما اللهم انا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الاسقام يا ya الله يا رحمن يا رحيم قو جهل حكم يا الله daripada penyakit wabak ini ya Allah ya Allah penyakit ini daripadamu ya Allah maka kau angkat semula ya Allah Walaupun penyakit ini kami tidak nampak, Ya Allah. Tapi kesannya sangat besar. Maka, Ya Allah, angkatlah semula penyakit ini. Untuk memudahkan kami, Ya Allah, melakukan amalan kami di rumahmu, Ya Allah. Sudah lama, Ya Allah, rumahmu ditutup. Sudah lama, Ya Allah, kami tidak dapat bersama, Ya Allah, berjamaah. Ya Allah, berilah kesempatan ini untuk kami bersama-sama dengan sahabat-sahabat kami yang lain untuk berjamaah. Rindunya kami kepada rumah Allah. Rindunya kami kepada kutubah-kutubah yang menyentuh hati. Rindunya kami, Ya Allah, kepada laungan-laungan azan untuk didengar pada bila-bila untuk melawangkan azan. Ya Allah, semua kerinduan ini, Ya Allah, menyusuk hati kami, Ya Allah. Sempena dengan Ramadan ini, Ya Allah, lagilah kerinduan kami untuk kami sama salat berjamaah ketika mana datangnya Aidul Fitri. Ya Allah, rindu itu, Ya Allah, pada tahun ini kami tak mampu, Ya Allah, untuk bersama. Walaupun demikian, Ya Allah, tenangkan hati. Kami Ya Allah, Ya Allah Ya Rahman. Pada hari yang penuh keberkatan di sepuluh hari terakhir Ramadhan ini, tak ampulah dosa kami Ya Allah. Allahumma inna kaafun, karimun tuhibbul afa faafuanna. Ampulah dosa kami Ya Allah. Kami takut di kalangan di kalangan orang yang sangat malang apabila doa mereka tidak diampunkan. Maka ampunlah dosa kami Ya Allah. Kami takut Ya Allah mungkin Ramadhan ini Ramadhan yang terakhir bagi kami. Kami tak akan bertemu lagi lah dengan Ramadhan yang lain. Maka, Ya Allah, ampunlah dosa kami. Di samping itu, Ya Allah, kebukalah pintu hidayah kepada isteri kami, suami kami dan anak-anak kami, Ya Allah. Allahumma dina wahdi qawmana fa'innahum la ya'lamun. Ya Allah, sesungguhnya, Ya Allah, hidayah itu milikmu, Ya Allah. Kami tak mampu, Ya Allah. Kami hanya mampu berdoa. Ya Allah, di samping itu, Ya Allah, keampulah dosa ibu dan ayah kami. Sesungguhnya, Ya Allah, masa hidup kami, Ya Allah. Kami ada seorang perempuan. Perempuan inilah, Ya Allah, masa kami kecil. Dialah, Ya Allah, yang memakaikan baju kami ketika kami berada di sekolah tadika. Ketika kami berada di sekolah rendah, dialah yang membasuh baju kami dan memakaikan pakaian ke dasar kami, Ya Allah. Dan ketika kami nak pergi ke sekolah, dia menyuapkan kanan ke mulut kami. Dan ketika mana kami balik, Ya Allah, dia mendukung kami mencium tanpa pernah jemu, Ya Allah. Ya Allah, ketika kami hidup, Ya Allah, perempuan ini tak pernah jemu menanti di pintu rumah, Ya Allah. Di saat kami balik untuk menyambut hari raya, Ya Allah ketika itu ya Allah kerinduan datang ya Allah sesungguhnya ya Allah rindu itu ya Allah tak dapat kami sempurnakan lagi kerana perempuan yang kami sebutkan itu dah tak ada ya Allah perempuan yang kami rindu itu ialah ibu kami ya Allah sempena dengan Ramadan ini ya Allah ampunlah dosa ibu kami ya Allah kerana di saat dia sakit ya Allah kami tak mampu untuk mandikan jasad dia ya Allah kami tak mampu nak suapkan makanan ke mulut ya ya Allah alangkah darhakanya kami sebagai seorang anak maka ya Allah di pagi penuh keberkatan hari Jumaat ini dalam Ramadan Ampunlah dosa ibu kami, Ya Allah. Luaskan kuburnya, Ya Allah, sejauh mata memandang. Jika sekiranya ibu kami masih hidup, Ya Allah. Ampunlah dosa Ya Allah ampunlah dosa ibu kami ya Allah di samping itu ya Allah kami masa hidup ada seorang lelaki ya Allah lelaki inilah ya Allah yang memboncing kami ke sekolah tanpa pernah jemu ya Allah yang mencari nafkah untuk keluarga ya Allah dialah ya Allah yang mencari sehelai baju raya untuk kami ya Allah di saat menyambut hari raya ya Allah di ketika mana dia sakit ya Allah kami tak mampu nak angkat jasadnya untuk kami mandikan, Ya Allah. Kami tak mampu, Ya Allah, nak menyuapkan makanan ke mulutnya, Ya Allah. Derhakanya kami di saat dia meninggal, Ya Allah, paling menyedihkan. Kami tak mampu untuk mandikan jasadnya, Ya Allah. Dan kami tak mampu untuk membeli sehelaikan kafan untuk kami tutup akan tubuhnya yang terbujur kaku. Derhakanya kami, Ya Allah. Ya Allah, lelaki yang kami maksudkan itu ialah ayah kami, Ya Allah. Sempena dengan Ramadan hari Jumaat yang penuh keberkatan ini, Ya Allah. Ya Allah, imbau kenangan itu menyusuk hati kami, Ya Allah. Maka ampunlah dosa ayah kami, Ya Allah. Ampunlah dosa ayah kami, Ya Allah. Jadi kalau ayah-ayah kami, ayah kami, ibu kami yang berada di alam barzah itu kau luaskan kuburnya sejauh mata memandang. Jangan kau seksa mereka disebabkan anaknya yang masih hidup ini. Tak pernah berdoa, Ya Allah. pada hari Jumaat yang penuh keberkatan, dipenuh di hari-hari Ramadan ini. Ampunlah dosa ibu dan ayah kami, Ya Allah. Dari samping itu, Ya Allah. Kejadilah hati kami tenang, Ya Allah. Kemurahkan rezeki kami, Ya Allah. Di samping itu, Ya Allah, jauhkanlah kami daripada api neraka-Mu, Ya Allah. Kami takut, Ya Allah. Dengan azab neraka ini, Ya Allah. Maka jauhkanlah kami, Ya Allah, daripada api neraka ini, Ya Allah. Ya Allah, dan bagilah kami dapat syafaat Nabi kami, Nabi Muhammad SAW. Kami rindu dengan dia, Ya Allah. Ya Allah kami berada pada masa nanti kami nak cium tangannya ya Allah kami nak dapat syafaat sedangkan kami masa hidup kami tak pernah selawat kepada dia ya Allah kami tak rindu kepada nabi kami ya Allah ya Allah Maka jadikanlah kami hamba-hamba yang sangat bersyukur. Maka jadilah kami, ya Allah, umat Nabi Muhammad SAW. Allahumma Rabbana alaika wa ilaika anabna wa ilaika al-masir. Allahumma Rabbana atina fi dunya hasanah. Wa fil akhirat asana tawakina azabana wa khina azabana nar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Takai itu. Alhamdulillah. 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 Terima kasih. Uh, Diucapkan kepada Al-Fadil Ustaz Abdullah Khairi. Di atas tas uh, pimpinan bacaan doa sebentar tadi uh, mudah-mudahan uh, berkat doa ustaz pada pagi hari Jumaat di bulan Ramadan 10 hari terakhir bulan Ramadan pada hari ini Allah makbulkan dan perkenankan mudah-mudahan kita semua dilindungi dari pihara Allah dari musibah dan juga mudah-mudahan ibu bapa kita uh, dilindungi Allah dan uh, diampunkan segala dosa-dosa dosa kita ya. Allah. Baiklah um, Sekali lagi, jutaan terima kasih kepada Al-Fadi Ustaz atas perkongsian ilmu sebentar tadi dan juga ucapan terima kasih kami yang tidak terhingga kepada sidang penonton yang sudi sama-sama mengikuti sesi FB Live bersama Al-Fadil Ustaz Abdullah Khairi pada pagi ini. Jadi insyaAllah Allah kita akan berjumpa lagi pada 20 Mei bersama Al-Fadil Ustaz Rozi. Sekian dahulu dari saya, stay at home, kita jaga kita. Wa bilahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah'a emanet olun.